Ba. Ba. Ta. Ta. Sa. Ta. Jim. Jim. Ha. A. Ho. O. Dal. Dai. Zal. Zal. Ro. Ro. Zai. Dai. Shin. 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 Nope. Sot. Ba. Sot. Ba. Do. Do. Kajal! Kajal to! Oh. Mana ini ya? Abang harus sudah mengenal huruf-huruf ini ya. Abang udah bisa. Abang udah tahu. Mengenal huruf-huruf Al-Qur'an ya? Iya, Abang udah tahu. Gimana? Gimana biasanya, Abang? Coba. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, ho, dal, dal, ra, jai, shin, bismillahirrahmanirrahim. Coba mana? Enggak kelihatan. Mana? Alif. Mana alif? Mana alif? Mana alif? Alif, ba, alif, ba, abis ba, ta, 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 gimana tanya? Coba tanya gimana? Ta. Ini nak, ini. Ini tunjuk ini. Ini ditunjuk nih. Bukan bul. No. Ini. Alif, ba, gimana? Ta. Ajan. Ajan. Udah lewat ajannya. Coba gimana nih? Alif, ba, ta, wow. Yeay. Ini alif, ba, ta, sa, jim, ha, dal, ta, ro, jai, sin, shin, so, do, to, do, ain, gin, fa, ko. Kaf, lam, mim, nun, waw, ha, lam, alif, ham, jaya. Lagi? Lagi, ulang lagi, ayo. Alif? Coba, alif mana ya alif? Ini nih. Ini bukan drum, nak. Enggak, dia tunjuk, Pak, itu nunya. Enggak, drum ini, dia kan bisa. Gimana? Bukan drum satu aja nih, tunjuk. Alif. Ba, ta, sa, jim. Coba ini pegang. Jim. Coba ha. Nah, coba una. Alif. Ba. Ini ba. Pelan-pelan, Ali. Coba ini biar papa pegangin. Pegang nih. Pegang. Alif. Ba. Ta. Sa, jim, ha, ho, dal, zal, ro, zai, sin, a, shin, a. Belum, sot dulu dong. Ayo dong, pakai pecinya, pakai pecinya. Ayo, pakai peci biar ini. Pakai peci kan lagi ngaji. Coba papa. Tuh. Yeay. Ore. Ore nih. Ore. Enggak mau. Ore nih. Enggak mau papa. Ya udah Yang penting belajarnya mau. Yaudah. Udah. Alif mana alif? Coba tunjuk alif. Alif. Alif dulu mana? Kalau ba mana ba? Ba mana ba? Alif satu-satu, alif aja belum ditunjuk. Ta mana ta? Astagfirullahaladzim. Sa mana sa? Mana alif? Alif. Ba. Ta. Mana? Sa. Jim. Jim. Oh no. Ya Allah.
masih ada nih, masih ada. Nih. Buang aja tuh. Kok di situ buang? Bang, sini Bang. Alif mana Alif? Nope. Bukan, itu sana. Ini Alif tuh yang pertama. Alif. Ba dulu baru Tana. Ba. What? Bukan ABC. Beda. Ini huruf hijaiyah, Nak. Gimana Alif? Coba Alif. Alif B C. Ba, sayang. Mana Alif? Mana Alif? Yang mana Alif? Tunjuk dulu Alifnya, kan mau belajar Abang ya. Abang kan anak pintar. Aku banget nih pas masih kecil ini, dulu belajar Alif, begini. Alif, ini sayang ini, Nak. Ini Alif, Ba. Ba-nya mana, Ba? Ya Allah. Aku banget pas dulu sekolah belajar begini nih. Replika aku kamu ya. Replika aku ya. Oh no. Alif mana nih, ini Alif. Gak apa-apa, buang aja, buang. Alif. Ya. Ba. Ba. Ta. Ta. Sa. Ta. Jim. Jim. Ha. A. Ho. O. Dal. Dai. Zal. Zal. Ro. Yo. Zai. Zai. Sin. Shin. Shin. Nope. Sot. Sot. Do. Do. To. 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 Ganjel. Ganjel to. To. Bali. To apa? To. Bali. Do. Lanjut. To. Don. To. To. Do. Do. Ein. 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 Goin. Goin. Pa. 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 Fa. Pa. Fa. Kof. Fa. Pa. Kof. Kof. Kaf. Lam. Lam. Mim. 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 Bukan mim. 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 Nun. Nun. Papa itu tadi udah mau ngingetin. Coba. Nun. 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 Wau. Wau. Ha. Wau. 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 Lam. Ha. Lam. Alim. Wow. Lam Alif. Lam Alif. Lam Alif. Lagi baca ini. Alif bata sa jim ha ho. Ya. Sadaqallahu lam. Belum selesai, hamzanya belum. Hamzah. Ya. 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 Sadaqallahu. Belum. Allahu. Sadaqallahu. Ikutin. Sadaqallahu. Sadaqallahu. Ikutin dulu. Sadaqallahu lazim. Sadaqallahu. Ul. Gimana kemarin? Enda. Dia tipe kayak aku. Dia belajar nggak mesti serius, tapi langsung nangkep. Abang, Allahumma rahmatil Qur'an. Gimana?
apa sayang? Umar. Abang mau apa? Apa sayang? Hah? Oh, disuruh buka baju. Jangan, masa dibuka baju ini. Jangan dibuka. Hah? Kan lagi ngaji. Nanya, abang, abang, mana tadi, mana tadi? Ayo. Kalau mau sesuatu itu bilang ya, jangan kenapa? Nangis. Kalau nangis bunda nggak ngerti, ya. Kan abang biasanya bicara kalau mau apa-apa. Disuruh buka. Udah belajarnya ya? Udah? Coba bilang dulu udah. Udah ya belajarnya udah. Coba. Bilang makasih dulu. Ya, udah belajarnya. Udah belajarnya. Belajarnya udah. Udah. Ya, udah belajarnya. Kenapa baju udah? Aja. Udah. Mau yang mana? Udah, belajar. Besok lagi kita lanjut ya. Oke. Iya. Udah aku jangan nangis aku. Iya. Bye bye dulu baru udah. Kiss bye dulu. Kiss bye. Enggak. Lihatin dulu kasih. Assalamualaikum. Pem. Masa pem? Coba. Oh. Lagi sedih kenapa deh? Ngantuk. Oh, ngantuk. Ya udah, kalau abang udah ngantuk, kita udahan dulu ya. Ya udahan ya. Udah. Bilang dulu abang ngantuk. Bilang. Udah abang ya, ngantuk, abang bilang. Ngantuk. Abang mau bobo, bilang. Ya, sampai jumpa, gitu. Sampai jumpa, bilang. Sampai jumpa. Bye. Kembali. Bye-bye. Sehat-sehat ya. Ya. Ya, ujung-ujungnya dong ya. Pak. Ya. Kak.